Okay, assalamualaikum tuan-tuan. Hari ini saya nak bawa tuan-tuan jalan-jalan dekat Geylang Serai Market. Okay, Geylang Serai Market. Okay, Geylang. Kalau macam dekat Singapura ni, kawasan Geylang ni adalah kawasan Melayu. Kalau Chinatown tu kawasan China. So kalau dekat Tekka tu kawasan India. Kawasan banyak lah, bukan banyak kawasan India. Ada kawasan banyak India. Chinatown kawasan banyak China, kedai China. So kalau kat Singapura ni, Geylang ni adalah kawasan yang banyak Melayu. Banyak kedai Melayu dan banyak makanan Melayu. So saya akan bawa tuan-tuan tengok jalan-jalan kat Geylang. Sekejap nanti saya akan tunjukkan. Saya berlapar ni, tak makan lagi. Hari ni off day, kerja. So saya nak bawa tuan-tuan punya jalan dekat Geylang. Okay. Okey, ini kawasan Geylang. Kalau nanti tengok, ramai Melayu di sini. Nampak tu? Kawasan Geylang ni besar. Nampak tu kedai-kedai Melayu banyak. Nampak. Kalau korang datang Singapura, nak cari makanan Melayu Muslim halal, India Muslim halal, sini adalah kawasan dia. Kau tengok tu. Al-Azhar Restoran. Nampak tu? Ramai gila apa? Ini kawasan Geylang. Geylang. Okey, ni Geylang, kawasan Geylang. Ingat tuan-tuan kalau dah Singapura, Geylang. Okey, ini inilah Geylang Serai Market. Nama je market. Tapi sebenarnya kedai, banyak kedai makan, restoran Melayu semua. Ada jojam-jojam, atas ada, bawah ada. Kita boleh cuba-cuba semua. Okey. Ini Geylang Serai Market. Okey, nampak ni ni Mr. Tertarik Eating House. Nampak. Saya tengok dekat Geylang. Macam food court lah, macam food court. Nampak banyak makanan-makanan local delight. Kokian. Makanan-makanan Cina pun ada, tapi orang Melayu, orang Islam yang masak, Melayu masak ataupun Cina Muslim. Tengok, semua halal, jangan risau. Kat sini semua halal. Nak makan je. Harga dia tengoklah. Kalau korang tukarkan currency Malaysia memang mahal lah. Kan? Tapi kalau tak tukarkan currency memang boleh tahan lah, harga dah lebih kurang dia lah. Tahu goreng pun ada. Chicken rice pun ada. Apa yang kau nak makan je. Sate pun ada, gado-gado. Nampak. Harga dia boleh ketahan lah. Nasi ayam panggang ada, nasi ayam penyek pun ada, nasi lele penyek pun ada. Kau boleh makan, kau pilih lah. Ayam penyek, western food. Ini memang Melayu ramai, betul? Melayu ramai. Kalau kau datang ke sini, Singapura, okay, datanglah berjalan kat makan kat sini. Indian cuisine, tengok semua Melayu. Hampir semuanya Melayu. 100%. Susah jumpa Chinese Indian kat sini. Tak ada. Air pun macam jenis air, teh, air, milo semua ada. Tapi harga Singapura lah, dolar. Kalau korang tukar, kalau currency memang mahal lah kan? Tapi jangan tukar currency, korang minum je, makan je. Rojak pun ada, nampak korang, rojak pun ada. Rojak pun ada. Nampak tu. Hampir 100% Melayu kat sini.
Gelang Serai Market. Atas pun ada lagi. Jom kita tengok atas. Jom kita tengok ke atas, okey. Kita tengok ke atas. Kawasan Gelang. Pekan Gelang lah, lebih kurang. Singapura ni dipanggil Pekan Gelang. Semua Melayu. Nak ke atas ada apa? Semua Melayu dah. Food court ni semua Melayu. Orang boleh pilih lah nak makan apa. Gelang Serai Market ni pun ada dia punya ni apa. Ini pun dah petang dah. Petang tadi dalam pukul 5. Banyak kedai dah hampir tutup lah. Dah petang, banyak petang, dah petang, dah masih ramai tutup. Okey, bahagian sana banyak baju-baju lah. Kalau korang minat baju-baju semua, korang boleh pergi tengok baju-baju. Lift pun ada. Minat nak pergi apa membeli belah, belah sana ada nampak tu, dekat belah sana ada parking kereta pada belakang tu, nampak tu parking. Okey, jom kita pergi makan, saya lapar pada. Bawah ni bahagian ni, bahagian basah-basah. Sayur ikan apa semua, grocery. Nampak ni macam basah-basah, pasal buah-buahan. Inilah Gelang Serai Market, okey? Gelang Serai Market. Pasar Gelang, Pasar Gelang Serai. Okey, jom kita pergi beli makanan. Okey, jom kita order makanan. Kita order makanan, okey. Makanan. Okay. Apa saya nak makan hari ini? Apa saya nak makan hari ini?
Katanya saya nak makan nasi ayam penyet kot. Nasi ayam penyet. Tapi kari ayam, nasi ayam panggang. Ayam penyet lah. Haa, tu lah. Okey. Bang, nasi ayam penyet lagi? Boleh? Nasi ayam penyet? Makan juga. Makan? Satu. Ha. Okey, kita order nasi ayam penyet. $6. Nasi tambah bang. Nasi tambah nak sambal tak? Nasi ya. Okey, 6.5. Lama bang. Oh, ni ambil duit dia. Patut cari ambil duit tak jumpa. Atas meja. Ni bang. Tambah sambal sikit dia bang. Sambal lebih sikit. Okey. Okey. Harga dia kalau dah tambah nasi 6.5. Okey, 6.5. Rakam video. Okay, jap saya nak angkat jap. Okay, tuan-tuan, saya dah pergi makanan. Tengok ni. Ayam penyet. Kita tengok saya makan ya. $1.5.
saya dah habis makan dekat Gelang Serai Market. Okay, nak pergi jalan jap dekat Gelang. Nampak tu, ini yang saya beritahu tadi pasal Gelang Serai dekat Gelang Singapura. Pasal ada, nampak tak? Pasal tempat dia, pasal Gelang Serai.